Sebut je nama Kak KM pasti ramai yang mengenalinya. Dia juga merupakan anak kepada pelakon terkenal Norma Damanhuri yang merupakan seorang pengasas jamu Sweet Dara yang dikenali ramai. Kak KM juga mempunyai 4 orang cahaya mata hasil perkahwinannya bersama Razman, Nabila, Faris, Rania dan juga Cinta Charissa. Terbaru Kak KM sekali mencetuskan kontroversi apabila telah berkongsi satu video di laman Instagramnya. Video yang dikongsi menunjukkan beliau sedang menyusukan anak bongsunya Cinta Charissa yang berusia 2 bulan di salah sebuah restoran. Namun tindakannya itu telah mengundang padah apabila rata-rata netizen mengecam dan mempersoalkan perbuatannya itu.